Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Syamim Kalisa dalam 15 minit MMTV edisi 29 April 2025. Kita ke berita utama. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sudah mempunyai senarai individu yang akan dipanggil bagi membantu siasatan berhubung pencerobohan tanah yang dijadikan kebun durian di Rauh Pahang. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, senarai itu turut meliputi pegawai-pegawai kerajaan yang telah pun pencen. Beliau berkata, pihaknya menyiasat kes berkenaan dengan teliti, bukan sahaja melihat kepada isu tata kelola tetapi melihat bagaimana pihak-pihak berkenaan boleh terlepas dalam meneroka tanah tersebut. Tambahnya pada tahun 2021 SPRM telah melakukan siasatan dan difahamkan mungkin ia telah selesai di pejabat tanah. Azam bagaimanapun mengesahkan belum ada sebarang tangkapan dibuat ketika ini namun pihak-pihak yang bertanggungjawab ketika berlaku kes penerokaan sebelum ini akan dipanggil untuk memberi keterangan dan siasatan katanya adalah menjadi cabaran untuk mengesan semula pegawai yang terlibat ketika itu seperti di Pejabat Tanah dan Galian dan Pejabat Daerah Raub. bagaimanapun menurutnya keadilan dalam penyiasatan ini adalah penting dan harus ditegakkan berlandaskan undang-undang. Siasatan kes rasuah dan pengubahan wang haram melibatkan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob hanya baru selesai sekitar 15 hingga 20 peratus. Mengesahkan perkara itu, Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki berkata pihaknya akan memanggil semula bekas Perdana Menteri itu dalam tempoh dua minggu lagi. Ujarnya adalah menjadi tanggungjawab pihak yang telah diberi notis untuk mengisytiharan harta serta menjelaskan puncanya bagi menerangkan kepada pihak SPRM sebagai agensi yang mengeluarkan notis berkenaan. Apa yang penting katanya, pihak penyiasat mahu memastikan apakah yang diisytiharkan itu benar ataupun tidak menjadi satu kesalahan. Sebelum ini, Perdana Menteri ke-9 itu disiasat berkaitan kes rasuah dan pengubahan wang haram berhubung perbelanjaan dan perolehan dana untuk promosi serta publicity program keluarga Malaysia ketika tempoh perkhidmatan beliau dari Ogos 2021 hingga November 2022 kes disiasat mengikut Akta SPRM 2009 serta Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Situasi kusta di Kuala Pilah melibatkan dua perkampungan orang asli iaitu di Cherkun dan Guntur berada dalam keadaan terkawal. Pengerusi jawatan kuasa bertindak kesihatan, perpaduan, penerangan, integrasi nasional dan NGO Negeri Sembilan, Datuk Tengku Zamrah Tengku Sulaiman berkata, pejabat kesihatan daerah telah pun melakukan saringan ke atas penduduk serta rawatan susulan kepada pesakit tersebut. Menurut beliau, Jabatan Kemajuan Orang Asli, JAKUA dan Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung Orang Asli, JKK KUA berkaitan penyakit kusta telah menjalankan aktiviti saringan penyakit kusta di lokaliti orang asli berdasarkan penilaian risiko penularan jangkitan kusta di kawasan tersebut. Ini bagi memastikan kes kusta mendapat rawatan yang diperlukan dan seterusnya menjalankan pengawasan terhadap semua pesakit yang telah tamat tempoh rawatan selama 5 hingga 10 tahun. Selain itu, semua kontak kepada kes kusta yang dikenal pasti akan disaring dan diberikan satu dos ubat antibiotik profilaksis pencegahan untuk pesakit serta bakal dipantau selama 1 hingga 5 tahun. Kumpulan pertama jemaah haji Malaysia terdiri daripada 284 orang termasuk 31 petugas tiba di Madinah hari ini. Jemaah tersebut yang menaiki penerbangan Malaysia Airlines MH8050 dari KLIA Terminal 1 Sepang ke Madinah berlepas kira-kira pukul 4.5 minit pagi tadi mereka tiba di lapangan terbang antarabangsa Prince Muhammad bin Abdul Aziz Madinah pada pukul 7.50 pagi waktu tempatan. Satu majlis meriah diadakan bagi menyambut ketibaan kumpulan jemaah haji tersebut di Hotel Imar Royal. Terdahulu, majlis pelepasan jemaah disempurnakan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Muhtar dan pengerusi Lembaga Tabung Haji Tan Sri Abdul Rashid Hussein. Muhammad Naim ketika ditemui mengingatkan semua jemaah haji Malaysia pada musim ini supaya menjaga kesihatan serta mengekalkan imej baik negara di mata dunia. Dalam pada itu, Malaysia juga terpilih sebagai negara pertama di dunia yang mengagihkan kad nusuk kepada para jemaah haji di dalam negara sendiri untuk musim haji kali ini. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Kita kembali lagi. Pelajar Cemerlang Sijil Pelajaran Malaysia SPM yang hafaz Al-Quran akan diberikan keutamaan untuk dibiayai pengajian ke luar negara. Menurut satu hantaran di Facebook, pengerusi Majlis Amanah Rakyat MARA, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkata, pembiayaan oleh MARA itu adalah untuk pengajian dalam bidang-bidang strategik profesional. Dalam pada itu, Ashraf Wajdi memuji satu komen ditinggalkan pada hantaran tersebut bahawa lepasan SPM yang terpilih perlu memahami mesej terkandung dalam Al-Quran. Pemilih akaun Facebook Aizuddin Danian berkata, calon perlu ditemu bual untuk mengetahui bagaimana mereka menjalani kehidupan berpandukan ajaran Al-Quran. Ashraf Wajdi berkata beliau berterima kasih terhadap idea bernas tersebut dan Mara patut mengambil perhatian tentang perkara itu. Pelakon dan pengarah Datuk Afdin Syauki tidak dapat menahan sebab ketika bertemu semula dengan aktor Q Haidar selepas lebih sedekat tidak bertegur sapa. Afdin atau nama sebenarnya Afdin Syauki Aksan 53 tahun berkata, Pertemuan tersebut membangkitkan semula kerinduan mendalam terhadap rakan seperjuangannya itu apatah lagi mengenangkan bakat besar yang dimiliki Q. Dia juga bersyukur kerana mereka kini sudah berlapang dada dan melupakan perselisihan lama sekaligus membuka lembaran baru dalam persahabatan. Bagaimanapun, Aflin tidak memperincikan insiden sebenar yang menyebabkan mereka berdua renggang lebih sedekat sebelum ini. Kita beralih ke berita dunia. Seorang pemandu lori di Indonesia berdepan detik seram apabila dia diganggu puntianak ketika menggantikan tayar kenderaannya yang pancit baru-baru ini. Rakaman yang dibuat naik di platform TikTok oleh akaun Lambeturah Official menunjukkan lelaki itu sedang menggantikan tayar lorinya di tepi jalan yang sunyi dan gelap. Situasi tenang berubah cemas apabila secara tiba-tiba dia mendengar suara mengilai dari jarak dekat. Disebabkan terlalu panik dan takut, lelaki itu membaca doa makan untuk menghalau pontianak berkenaan. Bahkan dia tidak dapat melarikan diri kerana tayar baharu tersebut masih belum dipasang. Rakaman itu mencatatkan lebih 3.2 juta tontonan dan menimbulkan pelbagai reaksi. Rata-rata netizen terhibur melihat gelagat lelaki itu namun ada yang berasa kasihan dengan nasibnya. Allahumma barik lana lima rasa tanah bagi nasamanlar. Ah! Thailand bakal menggunakan kad ketibaan digital Thailand TDAC bermula 1 Mei ini menggantikan penggunaan borang ketibaan kertas TM6 bagi semua pelawat antarabangsa yang masuk melalui laut, udara dan darat. Menurut Ketua Bahagian Immigration 2 di Lapangan Terbang Antarabangsa Suvarnabhumi, Major General Police Chongron Rimpadi, langkah itu bertujuan mempercepatkan urusan ketibaan serta memperketat saringan terhadap jenayah rentas negara. Permohonan kad ini perlu dibuat sekurang-kurangnya 3 hari sebelum ketibaan dan dibuka mulai 28 April untuk ketibaan pada 1 Mei. TDAC juga dihubungkan secara langsung dengan pangkalan data biometrik Jabatan Imigresen membolehkan pegawai menyemak latar belakang jenayah pelawat serta kemaskini automatik maklumat penginapan. Sementara itu, Ketua Polis Thailand, Kitara Pempek pada 25 April lalu berkata, sistem ini akan meningkatkan kecekapan serta menghalang aktiviti jenayah, khususnya mencegah kumpulan jenayah rentas negara daripada menjadikan Thailand sebagai pusat operasi. Ketusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka.utusan.com.my Kita lanjut ke berita ekonomi. Kementerian Pelaburan dan Perdagangan, MITI, akan mengadakan pertemuan bersama Kementerian Perusahaan dan Made in Italy bagi memperkukuh kerjasama antara Malaysia dan Itali. Timbalan Menteri MITI, Liu Chintong berkata, Malaysia mahu memperkukuh hubungan ASEAN dan Kesatuan Eropah, EU dalam menghadapi cabaran tarif Presiden Amerika Syarikat, Donald Trump. Dia berkata kerjasama Malaysia Itali dan ASEAN EU amat diperlukan untuk menghadapi cabaran ekonomi global semasa dan perkara ini disampaikan semasa pelancaran Menara Generali di Kuala Lumpur semalam. Dalam majlis sama pegawai serantau Asia Generali Roberto Leonardi menyifatkan Menara Generali sebagai simbol pertumbuhan syarikat dan komitmen terhadap inovasi. Tambah Leonardi, pelancaran ini membuka fasa baharu kumpulan justeru Asia termasuk Malaysia kekal menjadi enjin utama pertumbuhan masa depan generali. Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM mengeluarkan sebuah laporan yang menunjukkan bahawa Malaysia semakin menghampiri sasaran masyarakat digital sepenuhnya dengan lebih 90% rakyat kini memiliki kemahiran asas dalam teknologi maklumat dan komunikasi ICT. Penggunaan telefon pintar dalam kalangan rakyat Malaysia juga didapati meningkat kepada 97.9% manakala akses internet melalui jalur lebar mudah alih mencapai 95.7%. Ini menggambarkan kebergantungan yang semakin tinggi terhadap teknologi mudah alih dalam kehidupan seharian terutama bagi aktiviti harian seperti penggunaan media sosial dan pembelian dalam talian. Selain itu, jurang penggunaan internet antara lelaki dan wanita semakin mengesil dengan kadar penggunaan internet lelaki pada 98.4% dan wanita pada 97.6%. Berita Sukan Skuad Badminton Negara mengesahkan tempat kesuku akhir Piala Sudirman 2025 di Jamin, China selepas menewaskan Australia 4-1 hari ini pada aksi pembukaan bergu campuran Chen Tangji, Ji Yiwei mudah menewaskan rikitan Gronya Somerville untuk menyumbang mata pertama. Seterusnya, Justin Ho mengekalkan momentum apabila mencatat kemenangan straight set ke atas Shui Dan dalam acara perseorangan lelaki. Kemudian giliran K. Lakshana pula menambah mata ketiga yang juga mata kemenangan apabila mudah menewaskan Tio Kai Chi. Perukul lelaki Aaron Chia Soe Wuyik juga tidak ketinggalan apabila berjaya menyumbang mata keempat negara selepas mudah mengatasi pasangan Frederick Zhao, Jack Yu. Namun begitu, impian untuk menyapu bersih kemenangan tidak kesampaian apabila beregu wanita Goh Pei Kee, Carmen Ting tewas kepada Angela Yu Somerville. Selepas ini, Malaysia akan berdepan dengan pasukan Jepun pada Kamis ini bagi aksi penentuan juara kumpulan C. Persatuan Bola Sepak Negeri FA dan kelab bola sepak FC di setiap negeri perlu mempunyai hubungan rapat untuk menggerakkan program pembangunan sukan itu terutama dalam usaha melahirkan bakat muda. Ketua Pegawai Eksekutif Football Clubs Negeri Berhad (TFC SB) Muhammad Sabri Abbas berkata, walaupun FA dan FC mempunyai peranan masing-masing, setiap aktiviti perlu pelibatan bersama termasuk dalam pengurusan kewangan. Ucarnya beberapa FA dan FC di beberapa negeri berdepan masalah kewangan kerana tidak mempunyai hubungan erat. Muhammad Sabri berkata antara tugas FA adalah melahirkan bakat pemain dan pengurusan muda serta berkaliber manakala FC pula membawa pasukan ke peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Sementara itu, pemerhati bola sepak tempatan Profesor Madia Dr. Zul Akbal Abdul Karim berkata Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, perlu mengorak langkah untuk terus membantu merealisasikannya. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok, Rabu 30 April 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Syamim Khalisah. Assalamualaikum dan jumpa lagi.